Esok cuti lah bos. Kau tak tak on ni. Baiklah. Woi, pas. Aku dah nampak kau dah. Bisa aku. Siut lah, bobo tu dah standby mat. Mat ni. Memang tak datang. Kena. Member tak datang kok lah mat. Kena pula. Kena pula bunyik tu. Kena boy. Tak kena mangkuk. I out. Siapa jatuh? Oh takde. Tadi jatuh. Kau kira ada yang jatuh ke? Eh jangan bagi ni tu. Jangan bagi ni guys. Makin ya Allah. Baik makin. Tak kena. Let makin. Let. Tak kena. Jun. Ai tak kena. Pergi pagi dulu. Pergi ni macam mana dia orang tak ada tidur depan tu. Eh guys, aku seorang guys. Jangan macam ni guys. Pas. Gila kau kereta lepas tu. Bodoh, janganlah biar gila. Guys, jangan biar. Tak. Woi. Pergi. Kamu pas. Pergi. Tak ada. Aku ambil kereta kepal. Siapa lari jauh tu anjay? Relax lu. Sialah. Tolong lagi gambar lagi. Kau kena ambil kereta kepal. Eh, jangan mati tu. Let baik, Roy. Belakang ni, Roy. Ini je harapan kau belakang ni. Belakang ni je harapan kau. Woi! La ilah, woi! Ya Allah, pas. La ilah.